Kalau kita makan kedai hok ada juara. Seperti Tony Ramas. Friday gani ustaz. Mitok terang ramai sangat orang Islam pergi makan. Baik. Kedai tu ada juara, lepas tu kita pergi makan benda halal, hukumnya halal. Hukum makan halal dulu. Tapi kalau kedai tu kedai orang kafir, kedai makan orang kafir, dan kedai orang Islam ada, setengah ulama fatwa haram kita pergi makan. Kenapa? Kerana walaupun makanan kita halal, tapi jenis kedai hok jual barang haram ni akan memungkinkan kena pada pinggang-pinggang makuk kita. Nampak? Dia ni ramah sangat, dia bangga sangat lah makan kedai kopi. Nampak? Kedai white kopi hok kopi lah, kedai kopi tiang kopi tak boleh. Kalau kita duduk di Amerika tak boleh, tak usah duduk ni, datang kita pergi di Amerika, pergi di Kanada, tak boleh makan kedai orang kopi, melainkan makan pinggang dia bersih. Sahabat mari, ya Rasulullah, kami duduk pada bumi kopi yang tak beriman kepada Allah, adakah boleh kami makan dalam pinggang-pinggang mereka itu? Nampak? Apa nak kulu pi'a niyatihin? Boleh tak kami makan dalam bekah-bekah ni, kedai orang kafir? Kami duduk negeri kafir. Nabi kata, basuh dulu pinggang, kemudian baru boleh makan dalam bekah tersebut. Tu di negeri kafir. Faham lagi? Barulah dibenarkan kita masuk kedai makanan kafir, tetapi bersihkan pinggang makuk dan sudu dulu. Masuk, kuyuk belanga. Dah kita negeri orang Islam, nak sering pergi masuk kedai kopi dengan sebab kejahilan kita, hukumnya haram. Yang pertama fitnah, yang kedua membantu mengembangkan ekonomi orang kopi, padahal kedai orang Islam ada, lain tak ada kedai orang Islam. Kemudian kedai orang kopi ni dia bersih tak? Tak bersih. Nah, melainkan kedai orang kopi tu dia orang Islam buat kerja, hak tukang basuh pinggang, hak tukang masak, tukang apa, baru ulama kata harus. Nah, dia sagong ni dengan bini pakai tudung tap-tang ho duduk kedai kopi gua kopi menengok. Faham, bodoh saja. Bukan tak apa kita nak makan tempat kelak-kelak, tempat kafe, tempat bistro, tak ada masalah. Orang Islam. Wala taqulu illa ta'amal muttaqin. Jangan mu makan melainkan makanan orang-orang yang takwa. Mana kedai orang takwa? Walaupun perintah ni sunat. Nah. Tak usah nak sambung lah makan kedai kopi. Tak berjuruh haram. Kedai orang Islam banyak lah ni. Hak kelah-kelah. Hak molek-molek.